Okey, hari ni kita ada dekat Kuantan. Kita nak kena pergi hotel. Adik nak pergi mana? Hotel mana? Hotel adik mana? Sini, ke sini. Makan kopok dulu kah? Oh, makan kopok dulu. Katun nak tengok? Gosok badan macam mana? Guna sabun. Tu sabun. Oh gitu. Kencing dah banyak kan? Kencing dah banyak. Oh kencing dah banyak. Tengok. Ni mama nak tengok. Kat mana kencing banyak? Gitu. Pupu tak? Tak. Ha? Pupu ke tak? Okey. Jom mandi. Nak ayah mana? Mana dia? Belakang pula. Ada tak tekan dia main sendirilah. Ada sini ada pintu. Nak balik dah, jom. Go. Biarlah. Maknanya dah ada orang lah tu maksudnya. Eh, cepatlah turun.